Shemerewe kandi nitsi marhanga Aumkaya abatartono najovan surtono Omushuwabo aina babazi ya injirwa Rahanga ya korebikuru kwera ya hendira Shemerewe kandi nitsi marhanga Aumkaya abatartono najovan surtono Omushuwabo aina babazi ya injirwa Rahanga ya korebikuru kwera ya hendira Akazaro abaturtono Najovan surtono Abazeire be abamuzeire Nitubasima Bakamuzara Omwishu wabo Bamweta mazina Mase kwera kwishe Aine mbabazi Yatushimeza Yakomerwa mugamba kabandi Twamusimira rahanga Akazaro yakora kwera Yashemeza abazeire Yazana kabanda yashemeza abazeire Bishe bakamuteta Bamweta mazina Nibamuzinda Bamweta chakwera Kwera kwishe Okwenjenje Chakwera Aso gamba ni hanu Mwena hati ngujerenda Kang kinjire, kang kuri review. Nak kongka sih umumnya hanya kau kiri nanti wono. Pekak tu arum basi jawab dia kau manja kau kiri sendiri. Nizar kau, iu nizar pun jangan cakui lagi. Wajar konsen jangan cakui. Nizar kau mana orang? Awak pun dia muka ini pun di sini pun dah mana. Ni pun dah cakui ni pun dah muka ziyabar. Ziyabar kau mesti jangan muzam. Ni basi mahar ni muzam kau korup jangan nazar kau tur. Cakui nak kau kiri sendiri. Nama saya jawab. Kau hangga kalau jangan kiri sendiri. Kau kuzara jawab dia jangan. Nizar kau kiri sendiri. Ya tinjau ni zaman saya tu zaman ni zaman zaman saya nak mandi dek cita bu, tu kalau cik orang mahu dia cik terengat. Bukan dah sebenarnya zaman saya pikir lagi, zaman pikir lagi macam zaman kau orang mahu mana minjir orang mahu minjir apa nyanyi apa ini. Kata orang mungkin tu tazak orang mungkin tu tazak orang sibuk. Aha, dia kata mungkin ke, kata orang kau yang lesu mah balik kaki ni lebar lebar karnang. Itu tuzuk tuzuk saya zaman itu. Kecil ni. Aku merayu begini. Kau enten zineu, nizaka shaka makata, zanje dike itunje, nizaka kwa hile zinti. Tuwari tabanyuanu, mitu waku tuwera. Nisha na banyuanu wanji, nushutu isha. Mkushabirungu gursente, zaku hile zinti chakwe. Tani kwa hile zinti. Ogo taba murumu nanje, tuwenti yungu manichinu kumweto murinyo. Ahavoku ba, nishituruku za kukora jionu, nishukora kumu. Nak sih macam aku ni, ni mahu ni kan rosak kujom back, aku cuma, cuma beruang, betul aku miskin kau tadi, kau tadi ni macam, dah agak rosak kau mungkin jauh pun back. Ya ber, dah agak jauh pun sih, jauh nak standar ni pun mazrah itu bukan bir, bukan aku pun dah baca je bau, kan aku pun dah baca je. Aha, nihanga kumpira kushere bunifu kana kuhirizi. Ashemi yangu pia agenda, na wondo za kuzaroni. Rangi sim, sasa iwe ni kun, awe bintu kavu, yuko baanza kagerka wa bunka yarton. Ije akaviri uliyomuto kushemi rutora nchini. Wewe na kusim, na kuhirizi. Mwe nuri chaz, watu aramat, nchi kana kamsa mepundisha, zafta huu mchezi. What's
Niba kwendezo kutunga.